Salam keluarga Malaysia. Perundingan kerusi antara semua parti komponen Perikatan Nasional PN bagi menghadapi pilihan raya negeri PRN, Melaka akan dimuktamadkan dalam masa terdekat, kata Setiausaha Agung Bersatu Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Hamzah berkata Ketua Badan Pimpinan Bersatu Melaka Datuk Muhammad Rafiq Naizamohidin yang juga pengerusi PN negeri telah mengatur strategi untuk menggerakkan seluruh kekuatan jentera akar umbi parti bersama parti-parti komponen bagi menghadapi PRN itu. Beliau berkata Bersatu dan parti-parti komponen PN akan terus meningkatkan pelaksanaan program-program outreach sedia ada di semua 28 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN Melaka bagi menyantuni penduduk antaranya inisiatif Gerai Prihatin Rakyat yang mendapat sambutan baik. Jangan lupa untuk mengikuti pelbagai info menerusi berita TV365.